Bila Nabi duk cerita pasal bidadari ni, salah seorang isteri Nabi kata, ya Rasulullah, orang perempuan beriman masuk syurga afdal ataupun bidadari di dalam syurga? Tuan-tuan, apa Nabi jawab? Nabi kata, nisaun mu'minat, wanita-wanita dunia yang beriman, bila dia masuk syurga, dia lebih utama, lebih cantik, lebih mulia daripada bidadari. Nah, ambil ni malam ni.